kepiting aduh langsung om dua tuh mana ya imau keneng imau keneng hari keneng masuk woni puluh keneng puluh keneng masuk woni 15 15 masuk sini 20 ah masuk hak emang 20 ah deh ah itu mana lugu patutnya kena apa teh benar tiga ute ah tiga ute sute tupe deh satu ute tiga ute buah ah tu tupe ini mana mau apa dulu ah mudang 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 tunggu landak memang tunggu landak memang kita tunggu landakmu deh ini belum ya deh ah mau mudang mudang mau satu okay. Dulu, apa yang nak tepi? Soge, soge. Hai, ah mari. Gote. Ah ni, mau satu boleh tak? Kalau. Ah, itu tali di sini saya. Ah balik lu, balik lu, balik lu. Ya kecak. Dia cedek lalu lagi deh. Mau satu, dua, tiga, empat, lima, enam, tujuh, lapan cedek lalu. Ya kecak. Tuh, tuh. Lapan mu kita butuh baby. Deh, tiga utis soge. Nabi pakai soya, nabi pakai soya. Tapi, tupi soya, tupi soya. Tu besar ya? Tu besar. Ah, tak ada kuah. Tak ada uang dah ni siu. Ah, cari orang okay dulu. Tak ada uang tu be. Mune dah dah. Dah dah dah. Mu satu. Dah. Mu dua. Mu dua dah. Mu tiga. Mu sah dah dah. Mu sah. Mu tiga dah dah. Mu tiga. Mu tiga dah. Mu tiga kena angin. Kalau dah kena angin, tepi tepi. Ada dah. Mu tiga. Ada. Empat ada lima ne lima lima ada mune mohok mohok darah ada mu tujuh ada mu lapan ada ah cukup memang cukup ah ni cukup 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 cukup, cukup. Eh ah mune dulu mune dulu dah mana bena dok mana dok empat bulan ni oi denu denu mana? Oh, oh, jauh ni. Mana? Tuak kalah kayi. Ah, tuak kayi. Ah, oh, jauh ni. Hei, sini ada mana? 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 Ada sini dia lah. Ye, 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 sini, ye, ye. Bukan, bukan. Ah, bukan, bukan. Ah, bukan, bukan. Ah, deh. Mana mundur? Ah, tu. Mari nak wayak deh. Jangan tupai paling je deh. Nak tupai deh nu. Kesan nu cik. Tupai deh nu deh. Kalau kalau. Hak tepi kecak. Ya, ya kuat. Kalau masuk paha merah ni 20. Deh 20. Lepas tu 15, 10, 5. Ah, tu. Deh. Apa cik tengok tak kalahkan? Dia tak temu ni. Tengok molek, kati molek. Kawan kado, kawan kado. Kawan kado, kawan tengok. Deh, masuk pa mana? Kalau pernah ya? Pernah lagi? Tak lagi? Tak kong. Tak ada serah lah. Sia weh. Atau itu ada bawah lagi deh. Jadi lagi tu. Ah, jadi dah. Ha, lalu. Pop. Ha, mana tu? Kalau, kalau. Ah bawah tu ah tu okey ah siti ah su, buah yang dua ah buah yang dua mati ni mulai kiam ah pulau mana dah pulau pulau ah pulau buah yang terakhir ah ah mana 15 ah 15 eh ah, ah, 15, 15. Ah, rumah kanan, rumah kanan. Oh, jadi mu satu, wey. Ah, ah. Neno, neno, mu satu. Ah, mu dua, mu dua. Ah, mu dua. Ah, anai, anai. Ani, dua, anai. Pilih lu, pilih lu. Dia, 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 kan? Ah, dia tak. Ah, apa ni, meh? Okay. Wah, wah, wah. Jambanya, jambanya, yang dah buah. Eh, Musa, Musa, di kartu ni ya nak? Dendeng ni? Ah, ahli mulai lagi. Eh, dia, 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 dia.
Ya oke Pak, kok rupanya itu beda tahu. Ah, deh. Tak berapa nah. Kalkan berarti melek, kalkan. Ah, berani ya. Ah, bro. Gini. Au. Ha. Ni. Ha. Ho. Itu. Mereka. Mereka apa? Ah, deh. Ha. Deng. Deng, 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 deng. Deng. Ha. Ini tahu gak boleh, tahu gak? Tahu gak tahu gak? Wih. Awi. Dah, dah. Dah, dah, dah. Ya tuh mau ngapain makan biar lah. Oke, dia dia. Oh, dah. Mati hari ini. Pak. Pak. Ha! 15. 15. Oh, 15. Ah, B. Ayi. Aduh. Oke, oke. Amu sang. Mana mesti kau, mesti kau. Sana ikat ayat dah mesti kau ni, mana mana. Eh? Musa, Musa. Amai, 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 amai. Tepi, tepi, tepi. Udah atas tepi. Ah, tali, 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 mak, mak. Amai, tepi, tepi, tepi. Mudik iba. Ah, mudik iba. Ah, tu. Ayah kita lagi mau digawin dia. Ikut deh. Mati dulu lah. Ah, masa sudah. Kalau masa sudah. Oh iya. Nah, deh. Kalau mau apa nih? Mau digaw. Ah, ya. Ya nak kah deh nih. Ah. Eh. Ah, tuh. Oke, okay, kalau ya kalau ya memang. Ah. Wow, tahu gak? Tahu gak? Tahu gak? Ah, musi, musi. Ah, mupak, mupak. Mana mupak? Mana? Oh, lagi, lagi, lagi. Ah, deh. Ah, dia buka hidup dia dulu ya nih. Jadi dia ni buka hidup dia dulu nih. Tengok betul tak? Ah, deh. Kalau buka, baik. Ah, putih dulu, putih dulu. Kalau pas kalau pas sudah ya. Ah, tengok kaki ni. Jadi lagi tu. Jadi lagi. Hai. Ah, kita kata dah. Ah, you know. Ah, 15. Hai. 15. Oh, bila sampai ke hari bila sampai ke? Boleh bila bila bila. Ha. Ha, tepi. Ha. Pulau, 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 pulau. Oh, 15 pulau. 25. Ini tak ada. Apa ni? Ni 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 ni. Ah, muha. Ah, apa tahu tadi deh. Apa tahu lagi nak cang tu lagi. Ah, apa nak bagi untuk muka lagi Maya? Ah, deh. Anak cita, anak cita. Ah, muha ni macam kita di deh. Macam apa tahu? Berada, apa aja ni? Wah, hai. Gendong punya kiko dong ni. Hei. Mana? Oh, masuk lento. Betul, betul. Masuk lupa dia modah, tau tu. Ah. Ah. Apulah, masuk dia pulang. Ah, wah yang pertama. Ni wah yang kedua.
Awas yang kedua. Ah, lalu. Hah? Masa rupiah pula? Ah, puluh. Ah. Ah, wala jang, wala jang, wala jang. Ah, terakhir, wah terakhir, wah sentai. Wah. Wah. Kena bahan-bahan. Ah, okey, okey. Ah, mohon, mohon. Ah, mohon, mohon. Mohon pula, mohon. Ah, ni ni. Ah. Ah, pilih-pilih tu boleh, nak tu boleh, nak. Ada apa lah kau? Ha, tu dia. Ah, woi, wah, tu kata. Ah, kalau perang ya, deh. Perang ya. Ah. Berapa lagi? Masa sudah lagi tu? Pulau. Kalau. Ha, jadi. Ha, kena mereka. Eh? Oh, 15. Ha, sutai. Ha! Okey. Amu tu jauh, amu tu jauh, amu tu jauh. Amu tu jauh, mana amu tu jauh? Ha, pilih tu pilih, pilih tu pilih. Tak ada win. Ha, dia mau pilih tu pilih. Nak tu pilih anak. Ah, nak tu. Ah, awak tu kotik. Ah, ni mau tujuh. Amu lapis sekejap dia, deh. Jangan kata peti dulu. Jadi dah kata. Oh, jadi dah. Tak tahu ya. Oh betul. Wah kali ni, ada wipi. Ah wipi, wipi tiga tay. Oh betul. Sampai. Oh. Ah ada wipi. Ah wipi. Ah tengok tengok. Wah. Mana? Ah lima belas. Ah, ni jualah. Ah, lagi lagi. Ah. Ada. Ah, tahu, ada. Ah. Ah. Ah, mula pe, mula pe. Mana? Mupe, mupe. Ah, ada ibu. Ah. Ah, mepe, mepe lah, mepe lah. Pilih, pilih. Ah, pilih. Oh, dia nak mupe. Betul. Ah, dah sutai dah ni, mupe. Ah, deh, sutai dah. Ah, masa sedap. Oh, deh, deh masa sedap pun dah dulu. Ha! 15. Ah, 15 lagi, 15 lagi. Ah, masa sedap kuat dah dulu. Ah, jangan gaduh, jangan gaduh. Mati ke mulai. Ha! Ha! You know? Oh, lekat weh. Ah, lekat weh. Ah, 5. Ah. Eh. Pula. Ha tu. Ah. Ah, tu okey. Ah. Apa ni? Mopek ni. Ha. Ah, sudah tu be. Mu 1 30. Mu 2 20. Mu 3 20. Mu 4 40. Mu 5 25. Mu 6 25. Mu 7 45. Mu 8 35. Nombor 1 mu 7 45. Ah, hai terima hadiah pada Roju ada Roju. Terima kasih. Matuk ye, tengah apa tak? Jalan, ha, jalan mulut.